Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih pada tuan-puan yang menonton pengajian Al-Hikam ini. Semoga Allah memberkati kita semua. Baik, hari ini kita akan baca hikmah yang ke-44. Hikmah yang ke-44, bersahabatlah dengan orang-orang yang baik. Matan dia, janganlah anda bersahabat dengan orang yang tidak menggerakkan anda hal keadaannya dan perkataan-perkataannya tidak menunjukkan kepada anda terhadap Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu matan dia. Inti yang akan kita dapat, poin penting dalam hikmah bersahabat dengan orang-orang baik ini, ada 3 perkara. 3 poin penting. Yang ketiga, kesimpulan. Baik, yang pertama, pokok utama dalam ilmu akhlak tasawuf untuk menyampaikan, untuk mencapai maksud ilmu itu, iaitu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam segala keadaan, yakni dengan berteman dan bersahabat dengan orang yang baik. Maka berteman dan bersahabat itu adalah menentukan untuk sampai atau tidaknya kita kepada cita-cita dan tujuan hakiki. Tumpuan kita belajar Al-Hikam ini satu sahaja tujuannya, iaitu untuk hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu daripada caranya, kaedahnya, ialah berkawan, bersahabat dengan orang yang baik. Okey, dia dapat mengheret kita, membawa kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Yakni orang yang baik, hal keadaannya menggerakkan kita untuk bergerak menuju keredaan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita dekat dengan dia, dia membawa kita kepada keredaan Allah, yakni dengan perkataan dan juga perbuatannya itu, tingkah lakunya, percakapannya dan akhlaknya. Bila kita hampir dengan dia, maka kita merasai diri itu rasa semakin dekat dengan Allah. Okey, itu yang pertama. Adapun yang kedua, orang yang baik itu tidak diisyaratkan harus ibadat dia banyak. Okey. So yang pertama tadi kita dah nampak, ada pengetahuan sikit macam mana orang yang baik itu dari segi tingkah laku, perkataannya, segala kemahuannya, kehendak, keinginannya itu selalu terikat dengan Allah, tetap selalu terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka yang kedua, tidak diisyaratkan harus ibadatnya banyak, mengerjakan sunat banyak dan lain-lain. Kata dia itu bukan sebagai syarat. Bukan maksud di sini dia meninggalkan amalan-amalan yang sunat, sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Okey. So yang dimaksudkan di sini nombor 2 ini iaitu kita memilih kawan yang lebih daripada kita dalam bab tauhid dan amal ibadat. Okey, jangan pilih kawan yang sama taraf ataupun yang bawah daripada kita. Sebab apa? Yang tu kita akan explain pada hikmah yang ke-45 akan datang nanti. Okey. Alright. So ni dia bagi panduan di sini. Hang mesti pilih kawan yang tauhidnya melebihi akidahnya itu dan juga amal ibadatnya. Kalau hang tak dapat kawan seperti itu, cuma yang ada sama taraf dan bawah daripada kita, maka dia nasihat berkawanlah, bergaullah dengannya secara lahir sahaja dan jangan lebih dari itu. Serta awas jangan sampai tertarik kita dalam pergaulannya. Kita akan jumpa macam-macam teman perangai. So, jangan terpengaruh dengannya, berkawan secara zahir sahaja. Sebab dia akan membawa kita kepada kerendahan budi. Okay, kalau tuan-tuan baca dalam kitab Profesor Dr. Hamka Lembaga Budi, dia ada sebutlah di situ. Okey, itu kita bukan nak cerita kesan dia, banyak tu. Okey, cuma cerita satu sini saja, dia akan membawa kepada kerendahan budi. So kalau nak tahu dengan lebih detail kesan berkawan itu, boleh tengok dalam kitab Profesor Dr. Hamka. Nanti kita akan sebut pada hikmah yang ke-45 ini, seperti mana yang saya bagi tahu tadi. Okay, sebab apa kena pilih kawan yang lebih daripada kita dalam bab akidah dan juga amal ibadat. Baik. Dia akan membawa kepada kerendahan budi dan kemungkinan kita akan melakukan dosa tanpa kita sedar. Itu yang kedua. Baik, yang ketiga, kesimpulan. So dalam hidup kita di dunia, kita tak boleh menyisih. Okey, kita tak boleh lari daripada pergaulan. Sama ada pergaulan itu sifatnya dalam keluarga, hubungannya dalam kepentingan, sesama kepentingan dalam hidup dan kehidupan luar daripada keluarga dan sebagainya. So pedoman kita dalam pergaulan, hendaklah kita berusaha mencari teman-teman yang dapat mengajak dan menggerakkan kita untuk berjalan menuju keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkataan dia, perbuatan dia, tindak tanduk dia menarik orang ke arah yang demikian. Okey. Tapi kalau sebaliknya, yang mana kita sebut tadi, jangan bergaul dan bersahabat melainkan sekadar lahiriah sahaja. Sebab tegasnya pergaulan zahiriah itu tidak membawa kesan apa-apa pada akidah dan amal kita. Boleh? Okey. Selesai. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita dan menyelamatkan kita dari sahabat-sahabat, kawan-kawan pergaulan yang tidak baik, melebihi di akhir zaman ini. Semoga Allah memberi petunjuk dan hidayah, taufik kepada kita untuk kita menjadi orang yang lebih baik. Okey. InsyaAllah video yang akan datang
kita akan baca hikmah jika sahabat tidak baik. Okey, jika sahabat tidak baik. InsyaAllah kita akan jumpa pada video yang akan datang. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.